trigger fish ah. Trigger fish ah. Ya, kayak kena ni. Minggu lepas dia tu. Dah kena. macam itulah. Kalau boleh kita akan tengok view lah. Dia seakan wall sikit. Seakan-akan wall sikit. Sebab masa kita cover yang minggu lepas, sana reef. Sebelah sini wall dan reef. Sini dia seakan wall dan berbatu-batu.